Kadang-kadang bila kita tengok budak-budak muda terlibat dengan jenayah, kita terus rasa, alah budak ni memang nakal dari kecil. Tapi sebenarnya ramai antara penjenayah tu datang dari hidup yang penuh trauma. Ada yang jadi mangsa dera, ada yang hidup dalam keadaan kemiskinan dan ada yang membesar dalam keluarga yang langsung tak stabil. Jadi bila hidup macam tu, memang senanglah nak terjerumus ke jalan yang gelap. Sebab itulah bila ada budak yang buat salah, kita kena bagi peluang kedua. Bagi peluang untuk dia berubah, untuk cari jalan keluar. Dan yang paling penting, kita kena sokong untuk pulihkan mental dia supaya hidup dia lagi baik. Tapi itulah kadang-kadang peluang kedua ni boleh jadi kesilapan yang besar. Kisah yang Nina nak ceritakan ni tentang seorang lelaki yang bukan je diberi peluang kedua tapi sampai 3 kali. Dia pernah disabitkan dengan kesalahan mencabur ramai budak dan dia juga cuba bunuh budak berusia 5 tahun. Tapi dia tetap dibebaskan dan akhirnya bila semua orang terlepas pandang dia bunuh pula budak perempuan 7 tahun iaitu Kaide. So macam mana dia boleh culik Kaide? Kenapa dia target budak tu? Dan kenapa lelaki ni dibiarkan hidup, diberi peluang berkali-kali sedangkan sangat jelas dia tu berbahaya Karun Kobashi lahir pada tahun 1968 di Osaka, Jepun Editor majalah So pernah temubah Koru ni beberapa kali semasa dia berada dalam penjara. Hidup Koru dikatakan katakan sangatlah terseksa dan menderita. Ayah dia karang gila, jenis yang mudah naik tangan. Bukan setakat dia fizikal je, tapi emosi pun memang habis koyak. Dekat sekolah pun tak ada beza guys, dia kena bully juga. Dia pernah cerita dekat editor tadi, kalaulah dia dilahirkan dalam keluarga yang penyayang, mungkin hidup dia tak macam ni. Mungkin dia boleh jadi normal macam orang lain. Lepas tu, masa dia umur 10 tahun, mak dia meninggal pula. Masa tu lah hidup dia down sangat Rasa kosong Macam tak ada siapa yang sayang dia lagi Dia tak pernah merasa zaman kanak-kanak yang seronok Macam orang lain So, dari sinilah dia mula terjebak Dengan benda-benda yang tak elok Mula merokok Mencuri dekat kedai Seluruh barang Sampai tahap mencuri motor pun dia dah biasa Dalam hidup dia yang dah tak tentu hala tu Kawron ni tetap juga cuba bekerja Sejak muda lagi, dia dah jadi budak penghantar surat khabar dan pada masa yang sama dia belajar dekat sekolah juga. Tapi dekat sekolah pun, perangai dia memang dah ada tanda-tanda red flag. Dia pernah buat gangguan seksual dekat kelasmate perempuan dia tau. Dia peluk dari belakang, pegang dada dan suka hati dia je selakkan orang. Jahat gila. Lepas dah habis sekolah, dia pun kerjalah dekat pejabat surat khabar dan lepas tu dia keraplah tukar-tukar kerja sampailah dia kerja dekat sebuah restoran ala pub Sampailah tahun 1989 Timing dia dah berusia 21 tahun Dia ditangkap sebab capa dua budak perempuan Dua-dua umur 5 tahun Tapi yang pelik tu Dia tak pernah disumbat ke penjara Dia cuma kena probation je So maksudnya selagi dia tak buat hal Dia boleh bebas Dia pun sambunglah hidup dia macam biasa Kerja sebagai driver lori Ada girlfriend Dan nampak hidup dia macam ok Tapi sebenarnya dia ni pedo tau Nafsu dia dekat budak-budak Masih lagi membuat-buat Tahun 1991 Dia buat hal sekali lagi Kali ni dia pegang seorang budak dekat tadika. Budak tu pun jerit lah. ni pun panik. Terus dia cekik budak tu. Nasib baiklah budak tu selamat. Dia pun kena tangkap dan didakwa dengan tuduhan cubaan membunuh. Dia kena penjara 4 tahun dan tambah lagi 3 tahun untuk kes cubaan membunuh. Tapi yang pelik ni, dia cuma dipenjarakan 4 tahun je. Baki lagi 3 tahun tak tahu kenapa dismiss. So, tahun 1995, dia pun dibebaskan. Seronok lah dia. Sepatutnya dengan kesalahan-kesalahan yang dibuat tu, dia tak layak bebas pun. Tapi tak tahu kenapa dia masih di akan jejak kaki keluar dari penjara lepas dia keluar dari penjara dia tak pernah ada kerja yang stabil. Dia lompat dari satu kerja ke satu kerja yang lain. Kejap dia kerja kat kedai ramen, lepas tu kerja sambilan entah apa-apa. Tapi apa yang pasti, dia susah nak stay lama dekat sesuatu tempat. Dia selalu lompat kerja ni dia kena buang kerja. Dia ni selalu datang kerja lambat, mabuk dan bekerja, curi duit syarikat dan kadang-kadang menipu. Memang dia selalu kena buang kerja lah. Siapa nak simpan pekerja yang tak boleh dipercayai kan? Satu lagi, dia ni tak pernah berkahwin. Tapi dia selalu cerita dekat orang yang dia dah bercerai dan ada anak. Orang-orang yang kenal kau Toru ni cakap dia ni memang kaki penipu semua benda ditipu bila dia bercakap tu susah nak percaya benda tu betul ke ataupun auta pada Mei 2004 dia kerja dekat sebuah pejabat akhbar bernama Mainichi Shimbun tapi kena pecat sebabnya curi duit next month tu pula dia pindah ke pejabat surat khabar yang baru pun kena pecat juga kemudian dia pun apply balik kerja dekat syarikat yang Mainichi Shimbun tu tapi kali ni branch yang lain yang pelik tu orang-orang kat situ langsung tak tahu sejarah latar belakang dia tak ada siapa pun yang nak pergi check so macam macam biasalah dia pun buat kerja tu memang suka hati dia lah dan masa ni nafsu gila dia pun semakin menjadi-jadi antara bulan Jun sampai bulan November 2004 dia curi seluar dalam budak-budak dari penyedai kain tau bukan tu je dia juga pernah kerja dan kepung seorang budak perempuan berusia 6 tahun dekat sebuah parking kondo lepas tu dia buang baju dia And then dia rambut-rambut mangsa ni Dan dia selfie Pada 17 November 2004 Kaoru keluar rumah Masuk kereta Dan terus drive ke Osaka Matlamat dia hari tu Dia nak cari mangsa Untuk puaskan nafsu jijik dia Tapi Bila dia tak jumpa sesiapa Dekat sana Dia pun drive lah Ke Nara pula Tempat ni dia dah biasa sebab tu tempat yang dia selalu pergi hantar surat khabar. Dekat sinilah dia cari mangsa dia, seorang budak perempuan yang tengah jalan kaki balik dari sekolah. Mangsa ni Kaide Aryama, umur 7 tahun, baru balik dari sekolah lebih kurang pada pukul 1 petang macam tu. Masa dia balik tu, dia sempatlah call mak dia dalam pukul 1.40 petang. Dia cakap yang dia nak balik ke rumah kejap, nak ambil basikal, lepas tu nak datang ke sekolah balik sebab nak tengok mak dia main bola tampar. Dalam pukul 2 macam tu, ada seorang pelajar sekolah menengah ni nampak Kaide tengah bercakap dengan seorang lelaki dalam tapi tak lama lepas tu, kereta tu pun gerak pergi. Masuk pukul 2.30 petang, Kaiden ni masih lagi tak muncul-muncul dekat sekolah. Mak dia dah mula risau, dia pun cuba call anak dia tapi tak dijawab. Disebabkan rasa tak sedap hati, mak dia pun terus buat report polis. Dan malam tu, dalam pukul 8 malam, mak Kaiden ni dapat mesej dari telefon anak dia sendiri. Mesej tu ringkas dan menyeramkan. Aku dah ambil anak kau. Bersama mesej tu, ada sekeping gambar Kaiden. Tapi si pelaku ni tak minta pun duit tebusan dekat mak Kaiden. Cerita dia petang tu, Kaiden ni berjaya pujuk Kaiden ni untuk masuk dalam kereta dia. Dia cakap yang dia nak hantar Kaiden ni pergi ke sekolah. Tapi kena singgah kejap rumah dia sebab ada barang yang tertinggal. So dia pun tanyalah boleh tak kalau Kaiden ni tolong ambilkan barang tu dan Kaiden ni pun setuju. So Kaiden ni pun ikutlah Kauru masuk ke dalam rumah apartmen Kauru tanpa dia tahu niat sebenar si koru ni. Dalam pukul 3 petang macam tu, Kaiden pun disuruh masuk ke dalam tap mandi dan Kauru pun telah raba dia. So Kaiden ni pun menjerilah sekuat hati dia dan Kauru pun dah mula panik. Dia risau kalau-kalau Jiran-jiran dia ni terdengar suara Kaidi so dia pun tenggelamlah Kaidi ni dalam tak mandi. So untuk cipta alibi, kau pun telah tinggalkan jasad Kaidi kat rumah dia, dia keluar makan dekat restoran sambil fikir-fikir nak buat apa dengan jasad budak tu. Bila dah kenyang, dia pun balik ke rumah. Masa tu dicabut beberapa batang gigi Kaidi dia dihantar gambar Kaidi dekat mak Kaidi. Lepas tu dia pun cepat-cepatlah nak hapuskan bukti, dia pakaikan balik pakaian asal Kaidi dan bawa Kaidi dekat parit tepi jalan. Parit ni dah dekat dengan kawasan rumah Kaidi. Masa tu lebih kurang pada pukul 10 malam. Sementara tu, mak Kaidi ni dah pun buat report polis pasal anak dia tak balik-balik. Ramai gila yang turun padang, ada polis, jiran-jiran, sukarelawan semua turun cari tapi tetap tak jumpa. Sampailah waktu tengah malam, ada seorang driver ni ternampak mayat dekat tepi jalan dan dia pun terus call polis. Kaidi dijumpai masa saya lagi pakai baju yang sama, sweatshirt merah dan skirt jeans biru gelap, tapi handphone pek, kasut, stokin dan jeans dia semua hilang. Polis syak yang dia kena bunuh dekat tempat lain. Lepas tu jasad dia dibuang dekat situ. And then jasad dia telah pun dibedah siasat. Doktor Forensik jumpa air dalam paru-paru dan sahkan punca kematian Kaiden disebabkan lemas. Tapi yang pelik tu, air tu bersih dan tak dilumpuh. Maksudnya dia bukan lemas dekat sungai ataupun kolam dia lemas dalam tak mandi. Polis juga telah jumpa rambut lelaki dekat jasad Kaiden ni. Selepas 6 bulan dari kejadian ni, polis masih lagi tak jumpa siapa yang buat benda ni. Tapi polis tak give up tau. Diorang edarkan risalah, letak poster merata tempat dan semak semula rekod telefon kredit. Dekat sinilah diorang dapat kesan kawasan asal mesej dihantar. Lepas tu pelajar sekolah menengah yang nampak Kaidi bersimbah dengan Kauru pun telah tampil bagi maklumat. Masa ni Kauru masih lagi relax sebab dia fikir dia dah selamat. Pada 14 Disember dihantar lagi satu gambar jasad Kaidi dengan ugutan adik dia akan jadi mangsa yang seterusnya. Paling gila tu dia siap tunjuk gambar tu dekat customer restoran tempat yang dia selalu pergi lepas tu dia cakap yang dia jumpa gambar ni dekat internet akhirnya polis pun dapatlah kesan dia sebab Kaoru ni pernah hantar gambar tu dari phone Kaida ke phone dia sendiri dan kemudian pada 30 Disember polis telah serbu rumah dia dan jumpa barang-barang Kaida yang hilang dulu tapi belum habis guys dalam rumah dia tu pula polis telah terjumpa lebih daripada 100 video tak senang budak-budak 80 helai seluar dalam dan baju renang budak perempuan termasuklah patung untuk dia lepaskan nafsu gila dia pun ditangkap dan didakwa dan satu penilaian psikiatri pun dibuat bakal psikiatri sahkan yang koru ni dia ada masalah antisocial personality disorder dan juga pedo. Tapi dia masih lagi sedar dan waras apa yang dia dah buat. Doktor tu yakin yang Koru ni berpotensi besar untuk ulang jenayah dia balik. So pendawa raya ni pun desaklah mahkamah untuk jatuhkan hukuman mati je sebab Koru ni memang dah tak boleh ditolong lagi dah. Peguam bela pula cuba merayu hukuman lebih ringan sebab dia kata yang Koru ni dibesarkan dalam persekitaran yang toksik. Tapi Koru sendiri mengaku bersalah dan dia nak dihukum mati secepat mungkin. Masa perbicaraan dia langsung tak rasa bersalah. Muka dia selamba je kadang-kadang dia menguap dan tak pernah pernah minta maaf kepada keluarga Kaidi. So hakim rasa yang kau ni memang tak bersalah dengan apa yang dia dah buat. Akhirnya pada 26 September 2006 kau pun telah dijatuhkan hukuman mati pada 21 Februari 2013. So Kaoru telah dihukum gantung semasa dia berusia 44 tahun. So guys, itulah kisah tragis pembunuhan Kaede, satu kes yang menggemparkan Jepun pada suatu ketika dulu. Walaupun Kaoru ni dah pun terima hukuman tapi kehilangan Kaede memang takkan pernah dapat diganti. Kes macam ni peringatan untuk kita semua tentang pentingnya keselamatan anak-anak dan adik-adik kita. Nina share kisah ni sebab nak kita semua lebih peka dan berhati-hati So kalau korang suka konten macam ni Jangan lupa untuk like, subscribe dan share video ni dengan kawan-kawan Dan seperti biasa Jaga diri, jaga keluarga dan sentiasa peka dengan sekeliling Jumpa lagi dalam video yang seterusnya Terima kasih kerana sudah tengok sampai habis Assalamualaikum